present Buka Cerita bersama dengan saya Zura hari ini Dan mana minggu ini Zura bersama dengan seorang pelakon Dia pernah jadi pengacara Dia juga seorang penyanyi yang hebat ha, Dia punya persembahan rare lah Memang orang lain tak boleh kalah lah Sekarang ni dia dah ada band sendiri ha. Lepas tu sekarang ni bergiat aktif pula dalam uh, filem. So korang kena stay tune bersama dengan Zura Satu jam ni Zura akan bersama dengan seseorang yang hebat Terus kekal di kita Next up I'm Betul okay, Lama awak menyendiri Di social media Maknanya social, -social media tu ada ha. Cuma awak tak keluar sangat lah ha. Untuk Di termobal yeah. Okay Kena Naim? Okay Alhamdulillah Semuanya berjalan dengan lancar And I am happy Sebab Mungkin Lebih komit dengan dunia sebenar okay. Daripada Dunia tipu-tipu Kan penat kan nak, <laughs> nak kena explain Nak kena semua benda lah Nak larat sebenarnya Kalau kita nak mengharapkan Social media ni Sebagai tempat untuk kita Cerita semua kehidupan kita tu. Ya. Okey, kalau bercakap pasal social media ni kita tahu social media adalah satu tempat yang memang power. Mm -hmm. Boleh jatuhkan orang, mm -hmm. boleh naikkan orang. Mm -hmm. Macam mana bagi Naim Daniel pula? Ni nah, rasa tempat tu sebenarnya you don't have to take serious ah sebenarnya. Mm. Sebab again it's just social media kan, betul. media. And the best part adalah supaya kita nak kena ingat in our mind adalah macam Jangan terlalu menjadi kan Social media tu sebagai Orang kata komitmen lah mm. uh. Sebab social media ni Salah satu tempat yang Orang cari rezeki juga Of mm. course lah Sebagai selebriti Itu memang tempat Naim Lepaskan semua benda Satu hal mm. Dan situ jugalah Naim promote Career-career uh, Naim betul. juga uh. Yang mana kita akan Melalui satu pasal yang Dihentam orang Ya yeah, betul Kena terima juga mm. Negative comments semua kan mm. Macam mana Naim Adapt macam tu saya rasa benda tu adalah secara silent agreement yang perlu ditandatangani oleh setiap we can say celebrity lah kan sebab of course macam dekat dalam dunia sekarang ni di mana social media tu orang kata antara the top tier lah untuk especially the celebrity untuk nak promote dia orang punya work stuff ke apa semua benda And also of course Comes with the price Di mana Macam bukan semua orang Akan sealiran dengan kita Betul And Especially Bila mana melibatkan pendapat hmm. Ataupun orang kata Bukan saja pendapat But maybe the way kita bawa diri kita kat dalam social media. Dan juga berfikir lah Betul? Kan? Yeah. Jadi bila orang kata macam tak ada followers, kau tak boleh pergi mana-mana. Penting ke followers ni? Untuk Naim lah. Mestilah penting. Even bagi Zora pun. Uh -huh kita sebagai yang bekerja di aliran ni yeah. Followers tu penting untuk sama-sama support career kita yeah. Dan juga kita pun boleh deliver dengan baik kan And also yang ni kita sebenarnya cuba untuk nak bagi pencerahan pada semua orang kan Betul di mana followers tu penting Tetapi kita tak nak sampai that terms of followers to abuse diri kita balik. Nanti orang kata macam, oh tak ada followers, kau tak kau tak ada makna. Uh, uh, uh. So, but it have to comes with balance lah. Sebab sometimes bila kita membagi satu entity itu too much power, dia akan rasa macam, oh kita orang sebenarnya naikkan uh. kau. Boleh macam tu. Betul, betul. But then, also we have to remember yang juga dekat situ, dia sepatutnya orang kata symbiosis dan juga uh, coexist between the followers and also The influencer Ke celebrity itu Perlu adalah mm -hmm. And Have to make sure yang Macam Whatever yang kita portray Dekat social media itu Bukannya 100% represents us Yes Sometimes itu adalah Tuntutan kerja kita mm -hmm. Mahupun Itu juga adalah some, some sort of The way kita nak Yalah Show What needs to be show je mm Haa -hmm. uh, sebab sometimes Bila followers Get caught up dengan One of their celebrities Yang macam Oh terlalu puja Sampai sangat kan yeah, Nanti yeah. jadi Bila orang kata macam Jangan puja sampai kecewa lah oh, uh. Bila apa-apa ha? oh, kan Ni lah dulu Takutnya That's the thing uh. Uh -huh. Tapi masalahnya Bila zaman sekarang ni Kita dah terlampau Meletakkan semuanya Di social media mm -hmm. Bila uh, Bila kita kata followers Penting Bila ada benda yang Kita tak dapat fulfill diorang punya Apa yang diorang nak ni Dia jadi macam satu Benda pula yang kena pada diri kita. Itulah yang maksudkan tadi. Di mana macam. Don't get too caught up in social media lah. Sebab. Once kita sampai rasa. we have to, Oh aku nak kena uh, serve everyone. Sama je kan. Then. Mm. Kita bekerja dalam entertainment. Mm. But. Ironinya kita menjadi entertainment tu. Ada uh. bila sekejap. Macam Naim dulu. Dengan sekarang. Macam dulu masa. Mula-mula. Uh, ada social media kan. Mm. Dengan sekarang. Sekarang ni macam dah lagi hebat tau. Orang, cara orang berfikir, cara orang komen. Benda tu macam melebihi, melebihi diri kita. Macam kau pula own diri aku ni. Ya. Yeah. Uh, macam compare tu dulu. Ada beza tak untuk Naim? Surprisingly, Naim sebenarnya rasa seronok is because Naim berada dalam, uh, lahir dalam lingkungan era di mana macam sempat merasa before adanya social media. Uh. MySpace, kejap kan. Oh, oh, Lepas tu yeah. barulah sampai ke tahap yang Instagram, X, everything. Sekarang uh -huh. di tengah macam tu, tu piling up everything. Yeah. So dapat rasa lah benda tu di mana sekarang kalau dulu tu untuk nak reach out towards certain level of level of toxic tu tak ada semacam sekarang lah kan. Mm. But then again, benda tu juga sebenarnya adalah merujuk kepada macam mana kita nak handle balik benda tu tau. Lah. Mm. Sebenarnya kuat seram. Kita, Naim sedang cerita lah sekarang kan. Bila tengok social media macam, uish, kita ada banyak Tuhan sebenarnya. <laughs> That level lah Kita punya Kita kita sama kita pun tak faham kan Aa. Aku ni sebenarnya Kat mana nak, Aa, nak follow dah, siapa Dah ramai orang yang Rasa berhak Kat atas diri Orang lain hmm. So benda tu yang tak best lah Kau pula yang meletakkan hukum Pada setiap Perkara orang buat Aa, And rasa macam Lagi rasa A little bit messed up Di mana macam Kita tak kenal someone tu hmm. Tetapi dia lebih Rasanya mengenali kita tu Aa. Macam Uish ni macam different level punya thinking tapi, kan tapi pernah-pernah fikir kalau kata orang ni komen macam hmm. Naim kan pasal macam eh kau ni macam over pula kenal aku pernah tak Naim fikir macam kau ni mesti someone yang daripada orang yang aku kenal tahu cerita aku lepas tu kau nak gebang kat sini huh. uh, Naim untuk sampai ke tahap tu sebab Naim main circle kecil je No. So kalau macam orang-orang macam ni ke apa nak ingat akan tahu macam no this is not from uh, nak kenalan ke apa lah. Uh, but uh, uh. dia berjaya memanipulate otak ni sampai rasa macam you yeah, aku, mungkin aku salah dia orang betul macam tu tau ya ke at, at certain ni level, ni aim, level ke? Uh -uh, at certain level dia macam ish maybe betul lah apa dia cakap ni While actually kita at the right side tapi bila dah lambakan komen yang eh, macam tu lah. rasa macam you yeah, mungkin betul lah aku kena give up dia orang yang betul Wee, uh, so, macam tu. Uh, so, macam tu tau end up nanti kita pula yang makan hati kita pula uh -huh. yang rosak So uh, that's why eh? macam um, cuba untuk orang kata segregate lah di mana macam jangan take too serious sangat on this social media punya uh -huh. thing and also bagi Naim sebenarnya orang-orang dekat dalam tu rata-rata sebenarnya menanti masa untuk kita nak that's fire up kan? and dia orang nak tunggu reaction tu sebenarnya. Masuk bila kita dah jatuh, kita dah marah, eh chill lah. Ah yes, itu je Ha ah, ni itu permainan je. social media ah, lah ah, kan. Ah. So kau nak kau sebenarnya nak macam mana? ah, so macam Naim bila Naim dah faham the bahasa the art of this social media war tu. Mm -hmm. I will never gonna give them my bullets lah untuk nak tembak balik kan. So that macam okay tunggu je tunggu je ni uh -huh. bagi bullet but, but, then I like, macam like, I respond to none. So macam like, biarkan dia orang nak bising-bising tu mm -hmm. tak apa. So macam like, Daim like, just macam like, okay tak apa, chill. do my own stuff apa semua kan. Sebab ramai juga selebriti yang ada certain yang tak faham lagi permainan social media ni sebenarnya. Uh -huh. Kita tahu kalau kau buat salah mm -hmm. kau jangan cakap lagi dah. kau kau just uh, quiet je ataupun uh. bagi bagi benda tu tenang relax yeah. kan bila kau keep on nak mempertahankan benda-benda yang tak best tu yeah. Uh, itulah lagi seronok lah orang nak bercakap uh. lagi banyak benda yang kau orang akan speculate betul uh, sebab as for me nak pegang satu je macam nak memang tak akan selamanya betul hmm. dan nak pun bukan nak kata uh, selamanya silap ke apa but then bila Naim diletakkan di dalam keadaan di mana macam I know I got I got the point but then there's no point for me untuk nak prove my point kepada orang yang tak nak get my point mm. so better I just stay quiet and like macam live my own life je lah betul-betul yang tak suka tu unfollow je lah eh ha, itu tu je oh, kenapa eh macam ha. <laughs> tu and also uh, bila sampai satu tahap That like, toxic level of thinking Macam Oh Kalau tanpa netizen Kau tak ada siapa Kau mm. tak ada apa sebenarnya So macam Ush ini pernah dah, ke? Pernah ya, ya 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 yeah. I, I get that a lot lah Before Tapi this time Tapi you pernah ke jatuh sebab rasa Sedih ke down Dengan kata-kata diorang ni Bagi Naim sebenarnya Naim twisted into another way of Mungkin itu juga cara Secara satelnya uh, Yang maha kuasa ingin menegur lah mm -hmm. Sebab After all pun Semua orang ni pun Adalah ujian kan Naim pun adalah ujian kepada orang lain Dan orang lain pun adalah ujian kepada Naim yes, So betul. bagi Naim Haa uh, Mungkin kadang-kadang cara kita mendapat teguran daripada Allah tu Dalam cara the most unsavory punya way kan hmm. But then it's still ada the teguran Kadang-kadang keras sikit lah So macam I have to adapt and also have to self-reflect balik lah Sebab sometimes bila masa kalau macam ada issue regarding me And like macam dengan netizens ke apa pun hmm. Naim takkan macam duduk dia kat tu macam Oh tak memang aku je betul kau salah takde hmm. But then Naim akan okay take a step back Duduk macam tengok balik dia main statement Maybe ada sedikit penambahbaikan ke mm -hmm. ni Yang boleh mm -hmm. buat here and there The way Naim sampai ke benda tu Yang sampai orang dapat different context And play different narrative ke apa mm -hmm. So macam Naim akan self-reflect balik But then Lama-lama tu bila tengok Oh maybe aku boleh improve macam ni Apa semua mm -hmm. And then Diselangi, uh, diselangi pula dengan Comment-comment Nasty comments kan so, yes. Terasa macam oh, Okay maybe hey. The level of thinking uh, Orang Sampai kat tahap sini mm -hmm. So I have to Macam katanya Refurbish balik lah mm -hmm. The way I Macam bagi statement ke apa Macam tu lah Still ah. Naim tidak macam merasakan Macam selesa je Macam oh kena kecam Oh mungkin indera ada Cara Tuhan untuk Nak tambah pahala saya Tidak lah Dia ah, nah, takkan ah, ah, macam yeah, tu betul, betul. But again Naim akan still reflect balik And tengok balik the way Naim uh, Bring myself lah To the public ah, macam Mana tu. boleh Boleh kita bagi ah, kan je. Kalau ah, tak ah. boleh kau diam je kan ah. Tapi itulah Masalahnya social media ni kan Bila kita rasa Macam diam Kena lagi hentam Itulah kan <laughs> itulah kau bila bercakap kena hentam juga uh, tak tahu lah macam mana kan okey yeah some sort of like macam uh, celebrity mana-mana ke especially kalau dalam Malaysia ni sebenarnya kami ataupun Yelah this line menjadikan satu bentuk medium halal untuk menjadi pancing back bergeraklah betul janganlah sedih je dengar ha uh -huh, sebenarnya sebab macam uh, bila kita try to voice out something kata yang dia ah kau tu pelakon kau tu penyanyi kau berlakon oh. je menyanyi je bila kita tak suara ke something kenapa kau tak guna platform kau oh. untuk nak guna untuk nak reach out to more audience kan so hmm. again kita tak boleh nak please everyone and the best part adalah sebenarnya uh, itulah nak kata dunia tipu-tipu di hmm, sentiasa akan ada orang kata Uh, camp camp lah, campsite mm -hmm. di mana orang yang macam makan nak backup ataupun orang yang akan nak menentang mm -hmm. but then that's dunia tipu-tipu. <laughs> ok kita nak borak lagi pasal dunia tipu-tipu kejap lagi sebab <laughs> ada orang uh, dia dia asingkan dengan selebriti dan juga influencer. Yeah. Ah, tak sama kan kita borak uh. kejap lagi terus kekal di rakitah. <laughs> Masih lagi dalam buka Cerita hari ni bersama dengan Naim Daniel Kita nak borak pasal social media. Yeah. Uh, satu medium yang sangat power kan, ha, Naim? Betul. Sebab kalau kita cakap selebriti uh, dengan influencer sangat berbeza. Mm -hmm. Sebab uh, ada orang kata lah kan, yang mana viral dekat TikTok. Uh, crowd influencer ni, dia macam lagi kick what daripada RT. Macam <laughs> mana ni, Naim? Um, Awak pernah menghadapi ke tidak? <laughs> risau. Nanti. So far, like... Uh, kebanyakan mereka yang so-called influencer yang mungkin pernah bekerjasama dengan Naim semua Alhamdulillah semua bagi kerjasama yang best lah uh, Dia suka sebab Naim Daniel Dia orang bekerja dengan Naim Daniel <laughs> I'm not sure whether like adakah mereka begitu dengan saya ataupun klien lain uh -huh. mereka lain ke uh, -huh. uh -huh. Separation between influencers and also like artists ni sebenarnya Mengikut kepada... Pandangan masing-masing lah... Mm -hmm. Apa yang diinfluence kan... Apa yang... Uh, dikerjakan dalam mm -hmm. seni mereka kan... Mm -hmm. Sebab of course... Everything is... To me... Everything is art lah... The way you shape mm -hmm. yourself... The way you... How to... Macam promote yourself as an influencer... That promotional stuff... Is also... The way orang kata... An art kan... Seni untuk memperkenalkan diri... Sebab itu. bukan senang nak tarik crowd... Untuk Betul. dengar kita... Uh -uh. Untuk komen apa yang kita cakap... Yes. And also like kan... Uh -uh. So macam... Bagi Naim Of course lah Kadang-kadang Bila dah These two entity Orang kata Celebrity Orang kata macam Artis pelakon penyanyi uh -huh. Di Orang campur-adukkan Dengan influencer Some uh -huh. sort of like Macam orang kata You know Those TikTok people semua uh -huh. kan uh -huh. Mungkin benda tu yang Menjadi cacah marba Itulah kot uh -huh. And right now pun Ada orang uh, Ambil influencer Terus boleh berlakon Betul. Penyanyi Apa uh -huh. semua Which I is Rasa tercampur tak? Naim, Naim Rasa sebenarnya The you the better lah. But then you have to know... Apa yang you buat lah. Mm -hmm. Tak semestinya macam... Bila you diserap daripada... Okay. From TikTok. Terus dapat jadi pelakon ke apa. Uh. You ambil benda tu serwenang-wenangnya lah. Sebab... Mm -hmm. Again. We are... What... We portray to the public lah. Especially mm -hmm. on big screen. Mm -hmm. Ataupun... Dengan lagu apa semua mm. kan Boleh buat lagu apa semua So benda-benda tu Nain tak rasa Macam tercabar ke apa But then It's also a good uh, Competition lah mm. Di mana I have to be One step ahead Macam mana Apa yang orang buat So macam kita fikir Okay maybe We can do tweak macam ni mm. Here and there kan So depends. Some people tak setuju Betul. kan. Kata macam oh lambat kan. Oh Aha. influencer jadi penyanyi jadi kebelakangan. Semua pelakon. nak jadi influencer tapi tak ada apa benda pun Aha. kau sebenarnya. Kau kau boleh cakap sikit, kau jadi pelakon. Yeah. Kau boleh nyanyi sikit. Yeah, jadi so ada je yeah. ramai yang boleh nyanyi sikit Aha. tapi kalau ikutkan kalau zaman-zaman dulu tak dapat jadi penyanyi dik. Yeah. tapi zaman sekarang ni boleh auto-tune lah. Bagi Naim Uh, again lah We have to Live up and cope Dengan peredaran zaman lah hmm. Of course Kita tak boleh really nak samakan Struggle orang zaman-zaman Buat CD Album Buat Aha. kaset dulu okay. Dengan struggle orang zaman sekarang Which Back to my point Di mana Mungkin dengan lambakan influencer Ataupun program-program reality Yang mencari hero Ataupun orang kata penyanyi Semua mm -hmm. tu Adalah struggle Zaman digital sekarang Untuk membentuk Seseorang artis itu Sebab I do believe Even those legends Back in our days Contoh so, macam Dato' M. Nasi Ke Alirham Piramli Alirham Sudirman apa They also Start somewhere mm -hmm. And bukannya lah lahir-lahir terus legend yeah, And so Itu yang perlu uh, Orang kata orang-orang lama ataupun orang yang dah lama dalam industri ni make peace dengan dekatan. Which is kita dalam era modern mm -hmm. and inilah struggle-nya. Mm -hmm. Mungkin struggle tu tak nampak dari segi macam oh kita nak kena dulu, nak kena buat CD, pergi radio, nak kena hantar lagu. Yeah, kita struggle look, kita tu kan. Ah, uh, Nak pergi jamming dulu, okay nak kena recording, tak boleh nak buka autotune, nak kena punch mm -hmm. in, nak kena buat banyak kali. But right now senang dah digital, you can use like Cubase, mm -hmm. record banyak kali, okay tak dapat part ni buat balik. Mm -mm. So, struggle itu adalah dari segi sekarang di mana mereka have to compete digitally pula hmm. kan so again bagi naim make peace dengan benda tu ah hmm. so kena follow jelah the trend aa, kan ah sebab bagi naim there's no use of me being a grumpy boomer later in the future hmm. kata hmm. macam oh zaman aku dulu aku buat macam ni-macam ni semua kau tak merasa so, <laughs> macam what point pun zaman tu sama tu lah yalah so have to uh, cope lah dengan Citalah zaman kita lah yang kena kerja zaman orang ni even nak buat casting sekarang pun boleh melalui TikTok kan so hmm. Itu orang kata sebagai Utilize benda yang boleh Jadikan sebagai kemudahan So Bagi Naim sebenarnya Benda senang mm -mm. At least buat je lah Lepas tu pandai-pandai lah Struggle kau tu Kau corak lah sendiri Susah nak pergi casting ke ha. Susah nak buat video Nak record casting ke yeah. Susah untuk nak nyanyi On pitch ke ha. apa ke. Ha. So, struggle zaman sekarang ni Tak sama macam kita lah ha. Macam adalah, adalah Struggle dia sendiri yes. kan ha. Naim sebenarnya Hope that everyone kan, Boleh make peace Yang dimana kan Everyone is struggling mm -hmm. kan? It's just macam The matter of bila struggle you tu Betul. kan Zaman 90-an Zaman 2000-an kan Zaman 80-an uh, So itulah dia hmm. kalau, Eh tapi kalau kata pasal Followers kan Kadang-kadang Kadang orang kata macam Kau ni ada talent Aha. Tapi followers kau tak banyak Kau tak boleh pergi Adakah Aha. kita meletak kepada Followers untuk berjaya ni Itulah struggle dia ha. <laughs> Kita ni kan uh, Pernah tak nak aim macam uh, Aim beberapa orang lah dah, dah dekat, dekat social media kan Kau ni power Tapi kenapa tak ada orang follow kau eh Ya yeah, ya yeah, ya yeah, Ada juga Adakah disebabkan content um sebab macam tadi kita dah back to that one stuff di mana social media tu dah menjadi pemangkin utama kan mm. sekarang kan dia dah jadi somehow our business card for betul, everything betul. kan so Red card semua ah, nak card nak apa-apa ke kan? Red card please ado geramnya aku yeah pak cik pak cik abang <laughs> itulah struggle sekarang kan <laughs> di mana orang have to bekerja mengikut our profile dekat social media apa mm -hmm. yang kita ada semua tu so yeah of course Itulah struggle-nya di mana we have to maybe maximize our content ke mm -hmm. ataupun try a different approach ke. And itulah sebenarnya yang menjadi struggle sekarang kan. Mungkin orang zaman dulu nak kumpul peminat ke apa, mungkin nak kena buat tour here betul, and there. Betul. Nak kena pergi radio interview. Ataupun cara nak berinteraksi tu kena hantar surat <laughs> kan. Apa semua. So sekarang ni pula lain. Lain. Ha. So itulah. Sometimes, tapi tapi kan, Zura rasa ramai ha. je lagi orang kat luar yang tak, yang tak faham yang mana influencer dengan selebriti ni dia bekerja dengan social media, yeah. faham tak? Betul. Yang mana social uh, kalau kata kita promote something kita memerlukan komen, Betul. like kurang, uh -uh. komen yang murni murni lah, <laughs> janganlah Betul. cerita minggu lepas tu kau bawa ke komen situ uh -uh. kan? Uh -uh. Betul. Tapi ramai juga orang yang tak faham uh -uh. sampai ada orang kata macam, oh, eh kenapa buat ni? Kenapa buat ni? Kau uh -uh. tak tahu ke ni macam ni, ni, macam ni kan? Itu uh -uh. uh, yang masalahnya tu. Um, again sebab sometimes kita tak boleh nak Please semua orang pun mm. satu hal juga. Mm -hmm. And also bila mana kerja kita ni melibatkan promotional stuff tu pun. And it's not that easy just for us untuk macam nak okay nak tweak Hugh and I couple. Mm. Let's say contoh macam Naim dah commit dengan this one brand. Mm -hmm. Lepas tu dah ada story lah apa semua. Uh. Kita shoot je. Shoot macam biasa. Mm. But then sometimes content tu berjaya. Sometimes content tu tidak. Mm -hmm. Sometimes content tu menjadi bualan tentang topik lain kan. Mm -hmm. So that's like orang kata the struggle that we have to endure di mana kena try to mix and match and orang kata try and error tu banyak gila betul, kan betul betul Yo, kadang-kadang pelik-pelik komen untuk video yang macam ni komen kenapa, kenapa ya pasal kena ke macam ni. Kenapa jadi Lepas tu nanti kita punya client tu macam ah ni dia komen ni. Huh? Like <laughs> can, uh, can you do like amendment for you. The... <laughs> <laughs> oh itu itu penat lah ni. Ah kau penatlah. Uh, uh, lepas tu minta kita punya insight kan. Uh, uh, Alah uh, ada uh, uh, uh. nak tengok engagement pula. Uh, uh. Tapi ramai orang tak faham sebab dia orang mungkin dia orang ni antara orang yang tak bekerja dengan social media. Yeah. Dianggap social media tu ada nak tengok update artis uh, je. Uh, uh, betul betul. Lepas tu bercakap pasal bila kita cakap pasal ah um, Influencer ataupun media lah kan. Kita nak buka cerita sikit pasal media. Okay. Sebab influencer memerlukan media juga. Mm -hmm. Tapi ramai influencer sekarang yang memang uh, naik sendiri. Mm. So media yang right into influencer. Mm -hmm. dua-dua akan dapat win-win situation lah kut uh. i think tapi ada ada je certain yang influencer yang macam aku tak perlukan media sebab aku ada followers aku <laughs> wah okay What ha <laughs> <Huh>, betul <laughs> dia pakai device social media Ada twitter lah media dia dia okay, perlu media lah, kan I mean media, kan? media media yang Zora maksudkan uh, ni adalah uh, macam TV uh, whatever uh, yang, radio macam aku nak cakap ni uh, uh. social media yang memang keluarkan cerita-cerita uh, okay, uh. okay Tabloid uh, tabloid yeah, o Semua pun kan uh. um masing-masing memerlukan masing-masing ke macam mana? Okay. selebriti memang dah diorang akan write untuk tu orang Kita punya cerita lah kena lah sentiasa orang kata coexist sebab kalau nak buat semua one man show hmm okelah okay for few years ke apa boleh je buat nanti sebab tak sebab kadang-kadang geram uh -huh. kenapa uh, apa influencer ni buat sampai kau nak angkat cerita dia ya yeah. faham tak saya ada masalah tu juga bila kadang-kadang hmm. saya ada baca-baca this one Artikel Kenapa? pasal This one person macam Kenapa dia jadi cita kau? <laughs> Penting ke? <laughs> Tapi uh, Again lah For the sake of traction kan Engagement Benda-benda macam tu Tapi kalau you baca komen Siapa ni? Siapa? Dia ni artis ke? Sebenarnya Dia ni siapa? <laughs> ada masalah juga Dengan orang-orang yang macam Aku seorang je ke Tak kenal diri <laughs> <laughs> Itu komen yang paling Ha buat orang geram memang. Lepas tu dia kata, macam, apa uh, apa manfaatnya dia, dia cerita dia ni untuk masyarakat dan kerajaan apa benda tah. Uh. You know what? You are what you follow on Instagram and social media lah. Kalau you follow Mstar, you dapatlah barang Mstar. Kalau M you follow <tik> <tik> uh, kalau you follow like macam Rakita je uh, page uh. dapatlah Rakita punya page uh. kan. Kalau follow, follow Mufti Men dapatlah Mufti ni barang. Uh. So itu adalah It soalan kita. Soalan kejotlah eh. Ha uh, soalan yang kurang cerdik bila orang tanya macam dekat page tabloid ha. ataupun page-page entertainment siapa ni? lepas tu tanya, siapa ni tak pun macam oh raya-raya haji ni pula cerita pasal benda ni tak ada cerita lain ke macam ha. <laughs> dia macam kau nak kena update isu-isu tu untuk diri kau uh -huh. hari ni aku raya so uh -huh. maknanya kena cerita semua raya uh -huh. je uh -huh. gitu, penat gitu kan itu, uh -huh. aduh kita pun penat borak sekali yeah. <laughs> <laughs> kita nak lupa <lombong laughs> kita lagi Terus kekal nak kita hmm. Aku suruh 자. Yeah. Saya Zora dan Naim Daniel hari ini Untuk buka cerita Kita nak buka cerita pasal social media Sebab mm. kita tahu kita pun panas yeah. Yang membaca yang tak ada kena-mengena pun panas <laughs> Yang terkena pun panas <laughs> Kalau katalah kan Komen-komen yang boleh buat orang triggered lah kan uh -huh. uh, Naim rasa Kalau macam pernah jadi Pernah lah yeah, Pernah, yeah, pernah yeah. kan yeah. Apa yang Naim boleh buat lah selalunya Sampai kalau melibatkan ke keselamatan diri sendiri tu mm. Naim akan terus Take action like macam legal action je. Tak benar -benar. tak rasa ke macam, lah komen je Jepun. Itu yang kita cuba Risa. nak kita nak tapis mm -hmm. daripada masyarakat kan mm -hmm. sebab Naim melihat sekarang especially golongan macam belia kan bayi-bayi Naim dan ke bawah semua mm. kan macam sekarang Naim masih 20-an eh? 20-an. Mm. Tak pakai helmet bercakap. Ha itu yang sebenarnya kita rasa macam Ish korang ni Seronok sangat ni kan Dia macam ni tau Mungkin diorang ni tak di-expose benda-benda Yang tak sepatutnya Cakap dekat social media Kalau macam selebriti uh, Influencer Diorang hmm. kadang-kadang Di bawah satu management hmm. Dan diorang dah debrief hmm. Apa IMCMC mc Punya limit hmm. uh, Apa yang patut Kau cakap dekat social media Tapi budak-budak yang Kau pun nak main Social media juga kan uh, Kau tak tahu uh, Bercakap macam ni Boleh Haa. kena sue Yes ya. Itulah masalahnya Neresis sebenarnya Berbalik kepada adab lah the way macam mana kita dibesarkan mm. ataupun bagaimana kita membentuk jati diri kita dengan orang sekeliling apa, apa semua kan. And also sebenarnya penting kot, saya rasa untuk kita mengajar macam golongan-golongan belia ni di mana orang kata membentuk adab yang baik itulah lah. Sebab, not just about adab lah but then jati diri kan. Even ada orang hari tu nanti buat social experiment on TikTok kan. Uh -huh. Tunjuk gambar Tuan Kod Rahman, dia kata tak kenal ah Semudah itu tau. Ha. so, Lala tunjuk gambar macam, okay, this uh, idol ke apa. Uh -huh. Oh, laju jauh tu, tu. Oh, okay, oh. Okay, masa gambar siapa? oh, ya, ya, ya. Ada tengok. Yeah. So, back to our uh, ourselves di mana macam, mereka ni yang akan meneraju negara di kemudian hari tau. Tapi so, kalau tak kenal siapa yang yang mulakan. And dah jadi satu, orang kata, lambakan Ideologi dekat di mana macam... Dah besar nanti nak jadi apa? Saya nak jadi influencer. Uh -uh. Okay. There's uh, Dah bilangan untuk mereka yang kata macam... Nak bekerja dalam jurusan profesional sure semua dia. tu... Macam dah mungkin Kurang dah sedikit. Sangat. Sebab dalam kata lain mereka merasakan... Menjadi influencer tu dapat easy money semua kan. Yes betul-betul. Uh. Betul. So again lah benda tu adalah benda yang agak concerning lah. Mm -hmm. Daripada situ juga kita sebenarnya... Makin lama makin ketirisan orang kata... Adab di dalam ber, berbicara yeah, dengan betul. orang. Not just... Dari segi like macam uh, Face to face But then Dekat social media tu pun dia tak ada mm -hmm. adab kan Macam mana -hmm. kan Cara bercakap Like Sekarang orang kata Gen Z lah Sebenarnya cerita mm -hmm. kan Untuk macam Nak lebih senang Yang kalau macam bekerja sekarang Mungkin kata Oh I need to make sure Like my work life balance Apa benda uh -huh. tu, uh -huh. buat nak kan? So macam Generasi sekarang tu Mungkin Orang kata Dah lebih Di How to say How to put it ah Kata Contoh macam macam orang kata manja Trigger pula dia orang kan Bukan Dia jadi macam mana Sebab Pemikiran kita berbeza Berbeza satu uh, Lagi satu sebab kita, Dia rasa Kita perlu hormat dia orang Orang-orang yang lagi lagi tua ni Perlu hormat dia orang Dan cara dia orang Ya yeah. Uh. not sure sebab naik, naik pun Gen Z kat kira ni, 97. Gen Z tak? Gen Z, Gen Z kan? Tak. But then again lah, kita uh, masih lagi cubalah macam dapat balance juggle up between dose macam old lifestyle dengan sekarang ni lifestyle. Per -pergaulan, kan. pergaulan tau. Pergaulan. Ha. Ha. Kalau you Gen Z sekalipun, kalau you selalu borak dengan orang-orang yang lagi tua, you make crab uh, mm. dengan abang-abang kan. So mm. pemikiran you takkan macam tu. Yeah. Unless kalau you memang duduk dekat Gen Z, Gen Z semua kan. So um, pemikiran um, korang tu akan jadi macam tu. Ya. Yeah, yeah ya ah, yeah, yeah, lah. yeah, yeah. Ha. So, Tak ada orang besar yang boleh educate kau jadi orang yang lagi better yeah. Atau macam eh dulu kau tak tahu. Uh, uh. So Rasanya macam yang Naim cakap tadi lah kan. Uh. Kalau orang tak kenal Tukul Abdul Rahman semua ni kan. Uh. Maknanya uh. korang tak bergaul dengan orang-orang besar lah. Uh, uh, itu Atau je. korang tak berborak dengan orang-orang lagi berpengalaman lah. Yeah, uh, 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 uh. Jangan duduk sebab. Rasanya Naim percaya tak? Budak-budak sekarang mungkin orang lagi suka dengan uh, gadget orang. Ya yeah, betul-betul. Game. Uh -uh. uh, diorang punya Youtube content yeah. Diorang lagi prefer Tapi bila semua berkumpul Dekat kampung Semua diam Soft skill dah macam Kurang Kurang lah uh, So apa yang yeah. diorang tengok uh -uh. Yang diorang Itulah yang diorang tahu Ya yeah, sayang lah sebenarnya uh -huh. So Again Macam It's quite concerning ah Bila orang kata macam Cita-cita je Apa nak jadi influencer Macam uh, Seram eh Ni bukan kerja tetap tau uh, Kita tak tahu In future apa lagi Sebab uh -huh. Satu lagi Maybe um, yang diorang nampak... Doktor-doktor dekat social media ni kan... Uh -huh. Daripada doktor berhenti kerja... Jadi uh -huh. jadi influencer. Uh -huh. Daripada cikgu... Uh -huh. Dekat TikTok... Uh -huh. Ramai cikgu yang berhenti sebenarnya. Uh -huh. uh, yang yang kita tahu... Kita tahulah. Yeah. Sebenarnya ramai lagi cikgu... Yang berhenti kerja... Uh -huh. Untuk jadi influencer. Sebab... Oh. Duit dapat lagi banyak. Ya. Yeah. Uh, itulah masalah yang kita risau sekarang ni. Betul. Tapi... Gaya untuk... Peradaban itu... Kalah. Haa. Uh -uh. Sebab... After all pun... Like... No matter... How good you are on the, your social media content. and content ke apa. But then it, when it comes to your PR, korang barai. Mm -hmm. uh, itulah kan orang. sebab Itu yang ada isu tu uh, juga. Isu-isu ni kecil je. Sometimes it's not just because of like macam kita rasa macam oh kenapa dia ni senang dapat job banyak-banyak semua kan. It's oh. because maybe sebab PR dia bagus. Yes. Itu je sebenarnya kita punya working culture kat Malaysia ni lebih kepada macam... Kita suka dia ni sebab apa macam oh dia ni baguslah ha. orang. Dia uh. bagus, kerja on time, uh -uh. kau beradab, cara cakap pun okey uh -uh. kan baru orang suka. So ini kalau teratang pun muka gerang macam ni kan. So macam itulah sebenarnya the best part adalah how kita nak bring ourselves lah ring hmm, orang hmm, Okay, kita nak cakap pula pasal cara nak identity, portrait uh, identiti Naeem dekat social media. Kita uh -huh. tahu Naeem macam mana bukannya <laughs> kongsi semua benda betul uh -uh. tak kan. Uh, Katanya dah berpunya tak? <laughs> Yang tu Naim rasa Okey ke nak, nak kongsi kat social media Naim Naim memegang teguh Dengan slogan KKM lah Wah Tak pasti <laughs> jangan kongsi <laughs> Tak pasti <laughs> jangan kongsi eh? eh betul juga Sebab ha. Kalau belum confirm buat apa kita nak kongsi Kong kan Kau bercinta nak rak Rak patah oh, kan? Lepas tu nanti kan yeah. orang media duk cerita pasal Naim dah marah pula. ha. Ah, betul. Korang pula yang komen, siapa ah, ni Naim, cerita ni. <laughs> eh, Naim sebenarnya macam, Naiku kan family pun dia jarang share kat my social media. Haa, uh -huh, betul-betul. Sebab betul. bagi Naim, uh, some people lah, this is just my preference lah. Kalau mm -hmm. macam my fellow apa, rakan-rakan artis kan tu, no? mm -hmm. suka share. Betul. Uh, their parents, like adik-beradik semua kan. But as for me, itu merupakan my zen punya space. Mm -hmm. Naim rasa macam sebab... Berkerja di dalam bidang seni ni... Dan menjadi selebriti ni... I have to... Faham di mana I have to berkongsi kasih... Dengan semua orang. Mm. Sometimes I need to share... Few stuff... Mm. Dengan people. Just for people untuk tahu kan. Yeah. But then... Untuk this family matter ni... I love to keep it like... On private side lah. Mm. Sebab Naim... Merasakan di kemudian hari... What if one day kalau Naim... Really really messed up... Mm -hmm. And people... Mungkin bila mana Naim Tidak respond to their Backlashes mm -hmm. dia orang cari pula My family mm, yeah, betul -betul. On social media ha. kan Pergi And, serang pula Mak ha, IG mama apa. ke ha. Kakak Semua kena serang yeah. Satu hal juga So that's why Naim selama ni Naim menitik beratkan Di mana macam Okay Apa yang dia portray dekat sini Is just as Naim Daniel mm -hmm. the singer, songwriter, actor, host and yada yada. Mm -hmm. Not as like macam oh I'm a family gitu mm -hmm. apa semua apa semua. Depends lah. Yeah. Depends on the way how we put it lah. Sebab bagi Naim itu adalah jalan paling selamat lah untuk Naim buat. Bukannya bermakna macam kita tak sayang ke apa, mm -hmm. ni, tak sure kan. But then for a greater good, I have to sacrifice that one thing je Sebab bagi Naim pun nak ikutkan sama ni Naim berkorban banyak benda juga... Untuk di-share kan kan? Betul-betul. Dengan the fans. Aha. Everything semua. kan. So takkanlah... This little piece of me... Naim nak share juga kan? Hmm. So ini je yang pegang betul-betul lah. Kena hormat lah. Sikit Aa. at least kan? Aa. Takkanlah semua. Even like my partner ke apa pun... Kalau Naim bercinta ke apa pun... Naim takkan macam nak kata nak share ke apa. Kalau Naim macam, cakap tak dengan dia? You kena respect I tak boleh nak share. Tak ada pun. paham faham sendirilah kan? Eh? Paham-paham sendirilah. Hmm. Sekarang pun bagi Naim... Apa-apa saja pun... It's just me nak make sure macam I tidak akan menyusahkan orang lain kalau benda Tapi tu tentang aim. my problem. <laughs> Tapi nak aim kita yeah. orang perempuan ni kalau laki tak share kita sedih nak aim. Tak sayang aku ke? You ke dia setia? Sebab tu dah ada break kot. <laughs> Alamak, dia dah macam review something. Ya. Alah, alah. Alah. Mic ni tadi on kan? Mic on. Okeylah, <laughs> okay, lah, okay, lah. tenang. Tenang, tenang. Okay, uh. Kita nak borak pula pasal nak aim. Cii. Naim punya Benda yang Naim letakkan Do and don'ts List Content Social media Macam mana Naim Meletakkan benda tu Contoh macam Ada tak benda yang Naim rasa Okay ni Tak boleh buat Dekat social media hmm. Untuk Naim sendirilah hmm. Yang ni Aku boleh buat Yang ni tak boleh hmm. Ada Cap Ada kot Tadi yang don'ts tu tak Takkan share pasal family Betul Haa uh -uh. Uh, do kan? Sebab Naim sebenarnya kalau buka Naim Instagram sekarang, mm -hmm. mostly consists of Naim punya menyanyi, yeah. band, my motorcycle, mm -hmm. and also kerja-kerja yang -kerja klien lah. Mm -hmm. Sebab kat situ memang bagi Naim memang just macam untuk kerja je. Kita kalau macam menantikannya Naim punya dulu yang suka kesongsi, belum the love ni kan. Uh. <laughs> Uh, uh, Naiz sebenarnya takut lah Hilang dah Yang tu dah hilang dah Tiba-tiba rasa -tiba, motor je uh, uh. Lepas tu, kereta dia je Alah dia je ada kereta Lagi senang Tak payah nak layan perangai orang <laughs> <laughs> Tak ada uh, Tapi kalau nak sebenarnya Lebih kepada macam Don tu adalah Benda-benda yang melibatkan Macam Ini satu benda yang nak pinpoint lagi uh -huh. Bila mana you ada social media uh -huh. And you dipertanggungjawab Dengan jutaan followers uh -huh. kan Let's say kalau macam ni ada 1.4 1.5 uh -huh. something kan uh -huh. So naya tak nak lah If one day nak impose Benda yang tak berfaedah And dalam tidur pun naya tengah buat dosa Oh Pernah Eh, uh lah -huh. uh -huh. right? uh -huh. Contoh macam Kita hidup dekat zaman yang paling Senang gila nak buat pahala Yang senang gila nak buat dosa uh -huh. Kita tengah tidur pun Boleh buat pahala kan Let's say like macam bagi Naim, bila Naim suka tengok konten macam uh, My Brother Alisata kan. Uh -huh. Like, oh my God. Bila dia terfikir macam ni. Best Allah, kan? Bila dia tidur pun sebenarnya macam bila orang inspired tengok konten macam. Pahala kau bertambah walaupun kau tengah tidur. Kan? So bayangkan pula kalau macam kita banyak post benda-benda yang lousy ataupun benda yang unethical ke apa kan. Benda yang boleh menyebabkan orang macam terpengaruh untuk benda buruk uh -huh, kan. Uh -huh. Bila dia tidur. Bertambah-bertambah kan? Orang macam, wah aku nak buat macam dini juga. Macam. Bila kau buat. Uh -uh. Tengah tidur pun dapat dosa siut Macam Gitu ke Gitu ke juga penyebab Naim dah kurang Nak share benda-benda yang ha. Tak sepatutnya tu ha. Bukanlah tak, tak sepatutnya, sepatutnya. Maksudnya apa pun. macam macam benda yang Lara Menyanyi pun lara je uh, kan ikut uh, kan Menyanyi Tapi, walaupun lara uh, uh, Kita boleh je dengar uh, um, kata halwa telinga uh, uh, kan Cuma je lah. Okay maksudnya macam uh, Let's say lah Kalau Naim Uh, post benda-benda Yang menyakitkan hati orang uh -huh. Kan Benda-benda macam bash, tu kan bash balik Bash-bash oh, balik ke apa So nanti Tengah-tengah tidur pun Kita tak selamat kan So itulah benda selamat. dia cuba Ha Sebab kita tak tahu sekarang kan Rasa terganggu lah Ha Which Which amalan kita sebenarnya yang Akan dipandang Dan juga Allah akan kata Kenapa kau buat ni Dulu kan So again As simple as that And as simple-simple Pemakaian pun uh -huh. Kan Itu pun naik eh? Ha Lelaki kan dia. Lela Sebab lelaki Kita tak adalah fikir Macam Deep sangat Pasal uh -huh. pakaian kan Macam Naim cakap Pada, hmm. Kalau perempuan yalah uh -huh. Maybe uh, Kalau ternampak aurat sikit uh -huh. Dia dah jadi macam kau tidur pun Memang tambah-tambah doseng kau uh -huh. Tapi macam lelaki sendiri Macam bagi Naim Laim tak adalah macam tu Let's say Contoh lah Paling simple lah Macam Bagi Naim Kalau orang Mengikuti The way Naim berfesyen ke apa kan hmm. oh, Berdetang jawab oh Let's say Kalau tiba-tiba One day Naim pakai piercing ke apa uh -huh. kan Berdua macam tu Macam oh nak impak cool lah. Aku nak buat juga one of my followers. Eh, itu takut lu. And okay, let's see. Ada 1.4 million hmm. followers. Hmm. Ambil 10% je. Tak ya, ambil 1 million je. Ambil 1 eh uh, <laughs> <laughs> ambil 10% dari 1.4 million tu, dia orang terinspired sebab nampak nampak kaya Nampak cool. Nampak cool. So, macam ah. aku dah ada downline banyak ni Ambil tau <laughs> eh So bahaya benda tu Naim, Naim fikir sebenarnya tu hmm. So that's why sekarang pun macam Jap, tapi kenapa terfikir Tiba-tiba terfikir lain daripada ayat dapat wahyu tu ha? <laughs> kenapa? Ada trigger dengan orang lain punya komen ke? atau? benda ni macam self realization di mana macam one day kan Macam fikir macam Ish. Kita akan duduk dan temenuh ha, Duduk temenuh macam Nanti tengok duduk on my couch ha. Nanti tengok balik social media ni macam hmm. ini kalau time tidur ni pun berdosa ni. Ha, tiba-tiba ada -tiba notification tu. Hmm. Nanti kira macam, "Ish, pasal aku buat show ni aku pakai rantai." Uh, -uh. Cool doh nak yang pakai rantai. Ha. Kata oh. cari kat shop mm, bila kan. Oh, dia takut tau. Mm. Dia takut gila. So, sebab tu lah. Lately ni nak yang lebih menitik berat kan. Macam nak, kalau nak share benda-benda yang macam. At least ni akan, ni akan check balik. Ni akan QC balik posting ha. Uh -huh. Naim. Uh -huh. Not just that. Caption pun ni akan, ni akan QC balik lah. Kenapa dengan caption pula? Sometimes orang baca kalau orang sakit hati. Oh tu pun dapat kita dapat rusa ke? Ha okey let's see. Eh apa? mana boleh macam tu. Let, let's see lah. I mean like macam kalau Kalau hati dia ada bermasalah. Ha kalau ha, uh, itu pada dia tapi <laughs> macam okey right now kan. Dah satu hal lah kita kan. nak kena scroll balik. Ada Cont tak kata-kata aku ni boleh menyakiti hati orang I mean, lain. Contoh lah let's see ah uh, ni. Uh, ni. Ha ni. Ha, kalau ha. Kan macam ni. Okey. Ha. Ni pakaian rantai ni tau. Uh -huh. Ha ha. Ha. Wih cool shit, ni pakaian rantai pakaian rantai juga. Dah kau boleh dapat rusa. So kita seru. Overthinking. <laughs> Ha. Tapi ni jadi masalah dekat Naim tau Yelah sebenarnya Tapi but then again Kita tak boleh nak Control everything But then we have to Strive to be better ha, Kita kena risau kita Tanya satu lagi soalan Naim ha. sihat ke? Ha, sihat Alhamdulillah ha. And Naim sebenarnya Right now Tengah banyak gila Benda going on mm -hmm. With my band lagi Kita akan release EP Ah ha, Sabar Kita ha. borak sekejap lagi Kita okay. borak sekejap lagi okay? Teruskan kali rak Rakita Akar Moda cerita bersama dengan Zura dan juga Naim Daniel hari ini. Okey, kita nak sambung cerita pasal tadi. Ya. Yeah. Uh, update terkini Naim Daniel. Katanya tengah macam back to back kerja. Alhamdulillah rezeki <laughs> Alhamdulillah, ha. kan. Tapi macam sampai tahap macam boleh mengganggu tak kehidupan Naim Daniel <laughs> sendiri. Alhamdulillah so far semuanya okey uh -huh. Perjalanan kerja saya pun semakin uh, Orang kata fruitful lah Banyak gila benda sedang berlaku uh -huh. And uh, naknya tengah sibuk dengan EP for the band Ada 6 lagu, kita uh -huh. dah record 4 lagu uh -huh. Which is lagi 2 lagu remaining uh -huh. And also tengah shoot film uh, Project Kaha uh -huh. InsyaAllah kita pun ada dapat cameo-cameo sikit uh -huh. And then another one more film Pun tengah shoot juga Pun cameo-cameo juga Eh, kemi-kemi je. Kenapa uh, dia orang tak ambil? jadi main ke sebab saya bukanlah macam nak kata macam orang kata datang dengan package tall dark handsome eh, tak, <laughs> tak ada lah. no, nak berlakon takkan <laughs> nak tengok itu aja <laughs> tak sebab uh, memang karakter tu sebenarnya adalah karakter-karakter yang memang cameo worthy dulu Aha. for that uh, franchise dulu kan so, untuk awal-awal ni uh, nak macam memilih yang best special dulu pasal aku baru akan muncul dengan yang <laughs> macam wow wow dia dah jadi hero eh uh, Well, <laughs> untuk yang Kaha tu memang just cameo je yeah, kan yeah, yeah. Uh, untuk Ada tak cakap dengan uh, producer macam Apa ni? Apa ni cameo je? You tahu tak cerita yang dulu tu Disebabkan cerita tu I nak ah, tu tak, tak ada lah Sebab uh, bagi dia pun Fair enough je cerita tu uh, Kalau projek Kaha tu Untuk macam menjadi cameo Sebab macam Eh as Strong Ass ada lah juga Nama oh, terselit adalah tu Janganlah Ramai yang merindui rindui <laughs> <sebab tak> itu <laughs> And also like macam Right now Akan release my next single mm -hmm. Pada Bulan Julai mm -hmm. um, Lagu bersama dengan Team Sony Music Indonesia uh -huh. Ada empat lagu Okay And Ada collaboration dengan uh, Artis Indonesia Betul uh, Bersama dengan Artis Indonesia sana And also be uh, This one Uprising Promising girl Named Aruma Aruma juga. Uh, Aruma okay. From Indonesia And also Juga bekerja rapat dengan Team Music Production Rizky Fabian Oh untuk lagu ni And also ni ada satu Betuah lagu wah, juga Awak dapat kerja dengan dia Alhamdulillah And also like uh, Ada satu lagu juga Produced by Romantic Echoes hmm. um, Yeah there's a lot of stuff juga And Oh yeah. Banyak orang tahu ni Tapi Apa macam lagi Tengah lagi nak fikir pasal social media uh, eh. Tengah plan satu dulu So Naim By Julai ni insyaAllah Akan back and forth uh, KL Jakarta juga lah Untuk promotional stuff Dah juga. boleh dah beli rumah satu kat sana Sebenarnya itu dah consider Haa huh? huh? Sebenarnya dah consider nak beli rumah kat sana? Tak adalah. Just macam consider je. Ala like so, consider macam, pun macam it's a plan juga. Oh, tapi rumah sana menarik juga. Kan. Oh, Okeylah. Okay anak anak I Jakarta Jakarta yeah. itu <laughs> Kamu al alamatnya di mana Jakarta? Yeah, uh, Jakarta oh. gitu. So itulah that's like pretty much my uh work stuff. Mm -hmm. And sekarang ni insyaAllah by bulan 9 ni juga nak akan launch my cafe. Eh, banyaknya. Cafe? It's like a house cafe actually, dekat Kelana Jaya. Kelana Jaya. So rumah tu memang rumah Naim ke atau parents ke? Tak ada. Kita dapat rumah tu. Memang rumah tu untuk buat cafe? Ah, nak buat cafe insyaAllah. Amin, amin. Semoga dipermudahkan. Wah, bestnya. Apa kelainan cafe Naim tu dengan cafe orang lain? Ada. Tempat tu tempat buat poyo nak lepak je. Aduh, Instagramer lah kiranya. InsyaAllah lah. InsyaAllah ada Instagramer pun sebab macam... By next month, kita akan uh, go for renovation mm -hmm. and everything semua. So, Boleh ke handle nak berlakon, nak menyanyi? Nak menyanyi pula dengan band, Patut single <laughs> lagi. Kau ni kenapa, Naim? Kau nak buat apa sebenarnya? <laughs> semua benda kau nak buat? Sebab right now, Naim rasa macam that one point yang nak nak buat benda ni suka sekarang. Mm -hmm. Macam contoh dengan band ni adalah benda yang memang Naim betul-betul dah lama. Masalah nak serentak, Naim. Boleh ha. commit ke dengan semua benda sekali? Risau sakit? Uh, nah, akak risau. Saya minta doa orang, -orang ramai supaya hmm. Nak Daniel tak keluar lah dekat page-page Awani ke eh. MSA Online gambar hitam Putih. Jangan, <laughs> jangan jang mati sudah lah. <laughs> tak ada lah. Kat page kita ke tiba-tiba eh, gambar bulat. Gambar awak hitam pernah butih. buat hari tu kan? Uh -huh. geram je. Orang lain macam kalau siapa tak baca caption sampai habis, memang hang pun tertipu lah. <laughs> so <laughs> tu lah sebab macam there's a lot of stuff going on and insyaAllah Naim pun agak uh, look forward lah. And maybe juga kalau macam Rakita nak buat podcast dekat my place later pun boleh. Yo yeah, yo. Yeah. Okay, okay kita, kita dah, dah ada dah next. Eh. Nampak. We pandai dia buat. Kolab dengan rakan muda. Tak kat sini. Wah. Wow. Much, <laughs> eh tapi bila kita bercakap pasal kerja back to back ni Naim. Yeah. Kerja tak mengganggu ke kehidupan? Bila nanti nak kahwin? Lah. Ah, oh, interesting question. Calon-calon, dia bukan calon tau. Calon-calonnya calon calon ada tak? tak ada. Calon tu ramai. Uh -huh. ah, cuma nak memilihnya tu ambil masa. Tak apa, tu tak ada masalah. Yeah. Awak sendiri yang tak ada masa untuk orang lain. Mm, ada je. Eh, leh. Lah tu. Ni nak pergi Jakarta lagi? Bila <laughs> lagi? Nak ada uh, apa meeting session? Pasal-pasal yeah. Jakarta. Minggu depan. I nak pergi Jakarta minggu yeah. depan. Jodoh kat Jakarta kot. <laughs> cik, tak tahu. lagi tak ada. Uh, for now, nak iya apa-apa pun, just nak make sure my family happy dulu lah. Itu semua orang. Nah, itu bukan jawapan selamat. Jawapan <laughs> PR. Uh -uh, janganlah. Nanti-nanti lah kahwin. Nak rushing-rushing. Kalau kahwin kat dah rushing pun tak... Bukan-bukan. Bukan. Dia, macam itu. mana eh? Tak pernah terbuka hati ke macam... Okay, tahun depan. It's time to... Belum. Belum. Dia, tak masih, dia belum sampai that magic thing yang macam... Aku nak kahwin. Ah, uh, tak ada. Seke uh, Naim, adakah semua dah kahwin ke? Atau masih-masih lagi? Masih-masih macam mengejar career Kawan-kawan ni rata-rata ramai-ramai dah kau dah kahwin dah. Ha? ha, itulah engkau bila lagi? You. Maybe kita boleh buat satu segmen. Akak dengan... lah cik yang datang raya tu. Yeah. Kamu bila lagi nak kahwin? Yeah. Kamu sudah tu tua. <laughs> Kamu sibuk dengan berlakon, menyanyi oh, duit honey. banyak. Alhamdulillah. Ha. Uh, duit dah banyak sampai tak tahu nak buat apa, dia buka kafe pula. Okelah. <laughs> Dia nak beli rumah kat Jakarta. Cik, tak adalah. Eh, Sebab angan-angan eh. je. Ya. Eh, angan-angan boleh jadi kenyataan. Amin, insyaAllah. Ha. Uh, Kau dapat isteri satu sana. Eh, satu sana, <laughs> satu sini. <laughs> ah, macam mana pula? Aduh. <laughs> tak adalah. Kahwin, uh, Naim be belum nampak myself berkahwin sekarang kot. Oh, tak ke oh. makcik-makcik Naim? Kamu bila lagi nak kahwin Naim? Ramai je. Makcik-makcik Naim lah? Tak ada. Makcik-makcik uh, orang je. Makcik Naim tak ada? Oh, macam hari tu pergi raya, rumah kawan pun macam... Ha, datang orang rumah ke? Orang <laughs> ha, rumah. Orang ada, rumah pun ada. <laughs> <laughs> tak ada. Ah, uh, nak ni kecil so. kecil besar so yeah. aku tengok kamu. Ya, yeah, nak ke saya? Hmm, anak macam dia tak je, tak ada. tak, tak, <laughs> <laughs> tak, tak Bagi, ada. Tak uh, ada. Naim belum nampak Naim kahwin sekarang lah kot. But mm -hmm. then again, kahwin tu pun so so Uh, eh, lah. commitment and so like siapa je tak nak kahwin kan like uh, half of your agama dah complete awak lah tak nak kahwin, kahwin sebab awak tak nak fikir like, nanti kot nantilah ha, ni banyak lagi nak tapi fikir. ada target tak umur tak berapa ada. tak ada kahwin ni kalau dia tak target dia sama macam nak workout kata minggu depan nak workout kalau cakap minggu depan nak workout dia tak workout so dia kena gerak je kan uh, uh, so macam uh, right now uh. dia belum sampai lagi rasa macam Okay jom kahwin ha. Uh. Okay, lah macam ni nak yang kita plan kat sini ya, eh. Eh? 30 lah eh. Sekarang 27. Ha, okey lah. Eh, tak nak lah. Awal sangat lah. 30 awal? Hmm. Kamu nanti dah kahwin nanti. Dah... Sebiji. Sebab aja ni. Kamu ni kalau <tik> aku kahwin. Mana kamu ni kamu? Dengar, dengar. Kamu kalau kahwin umur uh. 30, bila masa kamu nak dapat anak? Oh, fikir lain pula tu kan? Ha. Netizen, netizen. Netizen. Kita tengah-tengah. Kita, <tik> kita, <tik> kita juga Kita juga yang meredakan keadaan. <tik> ha. Okeylah, okeylah. Kita nak borak lagi dengan Naim. Satu aja lagi yang nak ujung dah ni. Terus ke Kaldira kita. Rakan-rakan muda present buka cerita hari ini masih lagi bersama dengan saya Zora, ada Naim Dania. Kita borak pasal social media power. Yeah. Kita dah borak tadi dah pasal social media yeah. kan. Betapa sakit hatinya kita melihat komen-komen komen di social media. Yeah. Ini sebenarnya yang tiga orang zaman sekarang. Yeah. Masalah mental semua berkaitan dengan social media juga yeah, Naim. Betul. Macam Naim sendirilah kan. Ada tak orang kata advice lah untuk adik-adik yang di masa hadapan ni nak meletakkan social media sebagai satu tempat untuk Menjana pendapatan. Jangan laik. Adik kena belajar, adik. Boleh. Uh. Tapi tolonglah ada ilmu. Uh, Sebab right now, kita lack of manusia yang ada common sense, hmm. yang berilmu, yang orang kata know what are they doing. Sebab social media ni adalah benda yang kita tak tahu kan, dia adalah an open world di mana macam hari ni you boleh power gila, mm -hmm. esok you boleh hilang. So at least you ada backup plan, finish your studies and also jadilah netizen yang memberi manfaat pada orang lain. Sebab yeah. kita pun tak tahu juga kan, let's say one day kita akan dipersoalkan balik dengan our komentar-komentar kita kan. Hmm and what if like baca kita sikit lagi nak masuk sugar tapi macam Allah kata macam kenapa kau pernah komen dekat page dia ni kau cakap buruk-buruk pasal dia ni mm. kau kenal dia tak uh -huh. ah, so you have to be careful it's a jungle out there dunia tipu-tipu ni adalah benda yang you shouldn't take it like serious sangat but if you nak jana pendapatan ke apa make sure you kena ada ilmu juga mm. habiskan belajar Habis kan belajar tolong lah I'm begging you guys Tolong lah Jangan kata senang-senang je Habis kerja Habis SPM nanti nak jadi influencer ke oh, apa No jang, jang. Kalau boleh pursue study Cari ilmu At least pegang satu benda lah At eh. least pegang satu benda in your life So that you won't be Stuck dekat Satu tempat yang Penuh uncertainty ni hmm. Kan Sampai bila jadi influencer pun Kan Even influencer kat luar sana pun Banyak lagi benda-benda Backup plan yang dia boleh buat So again Kenapa dia macam tu Sebab apa? Sebab dia ada ilmu Yes. Ah, so apa-apa pun Take care of yourself Take care of your fingers While commenting Ni Jari-jari you ni Ni benda you pegang ni This is no longer a smartphone It's already a power Power for you to do something good And bad And you choose your door You nak buat mana satu You nak comment yang muni-muni ke Ataupun you nak jadi yang terpaling keyboard warrior ke It's up to you But again Kita akan dipersoalkan Dengan apa yang kita lakukan Dekat atas muka buku ini mm -hmm. Same goes to me Ini bukan just nasihat Kepada netizen ke Adik-adik kat luar sana ke apa But also for myself Sebab Masing-masing Daripada kita Akan dipertanggungjawabkan Dengan apa yang kita buat Sekecil-kecil komen Yang kita buat mm -hmm. pun Kalau benda tu Menyakitkan hati orang Sampai buat buatkan orang rasa macam You know Benda-benda yang tak best About themselves, You have to Hold yourself accountable for it So yeah Use your social media wisely And Apa-apa pun Cari ilmu Pesanan mm. hikmat masyarakat ini Dibawakan oleh Rakan muda dari Naim Daniel ja. <laughs> Okay last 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 yeah. but not least lah kan uh -huh. Pasal future plan Naim sendirilah Maybe ada benda yang boleh uh, Naim reveal sikit Oh Nenek nak kahwin dah? Hujung tahun? Alah tahu Hujung tahun bila tak tahu dia. <laughs> <gila. laughs> Memang bila hujung, hujung tahun ke? Tak ada Janganlah hujung tahun dia Ambil lah tengah-tengah Kita sekolah kan? Ujung tahun cuti sekolah satu hal. Senang orang tu. Nanti nak kena uh, ramai pack. <laughs> <laughs> Dia better kau belum puasa kan sebenarnya kan. Eh, hey, jangan dik, jangan ambil <laughs> buat malam. <laughs> <laughs> tak ada terawih. Uh, tak ada. future plan again macam tadi memang about my house cafe, home cafe mm -hmm. and also ada bulan 8 eh. Bulan 8 bulan 9 macam okay. insya-Allah. Okay. So nanti kita boleh jemput juga kalau Rakita ke <laughs> Dah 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 tadi dah ulang. <laughs> Saja tadi nak buat So macam sebab <laughs> ni free promotion ni. Eh? Ah okey okey. tolong. Mana <laughs> tadi uh, bos Rakam Muda? <laughs> Kan, boleh datang kan So, yeah That's pretty much of it And also Naim juga uh, Ingin Menyeru kepada semua orang Agar jangan lupa dengarkan single terbaru saya nanti mm -hmm. Yang bertajuk Jangan Mati Di Hari Ini 5 Julai yeah, yeah. Ya, ya Jangan mati di hari ini uh -uh. Jangan mati di hari ini tajuk dia Mati tu untuk siapa? Mati, mati Mati, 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 mati Eh, mati. eh seram lah tajuknya Tak, tapi lagu ni kali ni dia adalah Naim berada dalam healing era So, lagu-lagu macam Alah-alah hililis Okay mati tu ada maksud yang terserah Jangan mati dari hari ini ya, Sebab maksud. orang kalau nak mati Dia tak ada tunggu-tunggu Ya dia. betul ya, tak Mati tu benar Kenapa <laughs> kau nak uh. jangan mati hari ini Eh kau tak ni boleh ni like, eh. uh, Don't give up lah saya Okey, Okay uh. adalah maksud yang terserah Nanti kita datang studio Buat lain-lain Boleh, boleh. <laughs> Alright guys Terima kasih untuk korang semua Yang masih lagi setia dengarkan kami Untuk buka cerita hari ini Rakan Muda present Next week kita jumpa lagi Okay bye Bye Assalamualaikum